Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Agenda Daily. Adakah Najib akan dibebaskan hari ini semasa pentadbiran kerajaan campuran? Keputusan akan dibuat hari ini berhubung permohonan Dato' Seri Najib Razak untuk menyemak semula keputusan Mahkamah Tertinggi Negara sebelum ini yang mengekalkan sabitan dan hukuman penjara 12 tahun serta denda kerana menyeleweng RM42 juta dana SRC International sendirian berhad. Sementara itu, sumber memaklumkan dalam kumpulan WhatsApp UMNO juga tular dengan gesaan kepada akar umbi untuk turun berhimpun di Mahkamah Persekutuan hari ini bagi meraihkan pembebasan bekas Perdana Menteri yang disabitkan hukuman sebelum ini. Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Dato' Abdul Rahman Sebli yang mempengerusikan panel 5 hakim terdiri daripada Hakim Mahkamah Persekutuan Dato' Vernon Ong Lam Kiat, Dato' Rodzaria Bujang dan Dato' Nordin Hassan serta Hakim Mahkamah Rayuan Dato' Abu Bakar Jais yang menyampaikan penghakiman tersebut pada jam 9 pagi ini menurut laporan bernama